Mana pi? Nengok aku tengok. Aduh eh. Aku duk mikir. Bila lah aku boleh jumpa orang yang terima aku seadanya eh. Baru tak ada jumpa lagi oh. Semua kali kira, uas emak. Duit banyak. Habis orang gitu eh. Piti mana kak? Kalau aku betul tak ke piti pun. Alah. Jadi riok pulak lagi. Moga aku tahu. Harta-harta dunia ni bukan boleh masuk kubur siap-siap pun. Oh, gitu pula. Gih, naik ke dah. Oh, tak apa, gini dulu. Eh, awak. Tak kira awak eh, awak saya jumpa mari. Oh, awak sah ke? Dah eh, dua orang tak apa? Belum, buta. Saya tanya je. Saya ada benda nak kira awak eh. Kenapa dia? Dah. Lepas saya tengok awak mari. Saya rasa saya nak kenal awak dengan lebih apa? Awak? Awak nak kenal dengan saya? Awak cumi lagi diri awak. Sedar diri sikit. Mutur dah lah buruk. Baju ni sekeh. Pakai gini. Sedar diri boleh tak? Oh, pelik-pelik. Pernah sakit, tapi tak pernah sesakit ini. Karena pernah cinta, tapi tak pernah sedalam ini. Aduh, ih, gabuk ih. Gabuk kena pulak. Doa, kau ada masalah sikit eh. Oh, eh. Tak lah kau? Aku ada kena kesakitan ni. Tapi ha, dia hina aku. Kata aku ni selekeh lah. Tak ada harta. Naik mutu buruk je. Aku pun ada hati pasal air yogurt ni. Sakit hati aku ni. Oh gitu pula Bi. Elek Bi bunga bukan sekutung. Kita lelaki ni jangan ngalau. Kalau tak kata nak kenal dengan saya kau? Saya Syira. Tak apa lah Syira. Kemarin awak hina saya. Awak kata saya selekeh. Naik mutu buruk lah. Macam-macam awak kata saya. Sakit juga hati saya. Saya minta maaf awak. Saya tak tahu awak gini. Saya pun nak minta maaf juga lah dengan awak. Saya rasa saya tak layak kenal awak sebab awak. Tak rugi pun saya. Saya nak minta maaf sangat awak. Gini lah saya nak cakap awak. Awak janganlah buat kawan lain sebab awak buat saya. Sebelum awak nak cas orang tu, awak pun tahu dulu hasil usul dia kan.
Saya tak si orang cinta saya sebab Hatta. Bila ni, saya berhatta, nampak sangat awak dah nak kenal dengan saya. Jadi, in charge pun kepada sekarang. Awak jagalah dia balik. Assalamualaikum.